Kita pernah mendapat peluang kemerdekaan pada 17 Ogos 1945 tetapi tidak kesampaian. Bagaimanakah kisahnya? Fadli Ghani dalam penulisannya Tarikh Asal Kemerdekaan Tanah Melayu menceritakan suatu perkara yang menarik. Semasa tempoh penjajahan Jepun ke atas Tanah Melayu, Dr. Burhanuddin Al-Halmi dan Mustafa Husin, seorang pejuang kemerdekaan yang dilupakan, mengadakan beberapa pertemuan dengan Jeneral Itagaki di markas besar tentera Jepun di Taiping sepanjang 1945 bagi menuntut kemerdekaan. Apa yang menarik, Jepun bersetuju memberikan kemerdekaan kepada Tanah Melayu dan meminta draf perlembagaan di sini. Dr. Burhanuddin Al-Halmi berjaya menyiapkan draf perlembagaan Tanah Melayu Merdeka yang dikenali sebagai Piagam Taiping dan ianya dipersetujui oleh Jepun. Kemerdekaan yang dirancang ini juga membabitkan Indonesia. Pada 12 Ogos 1945, Ibrahim Yaakob bersama Dr. Burhanuddin Al-Halmi telah mengadakan pertemuan dengan Soekarno dan Dr. Hatta di Taiping. Supaya kedua tokoh Indonesia tersebut dapat memastikan Tanah Melayu juga turut dimasukkan dalam rancangan kemerdekaan tersebut. Soekarno dan Dr. Hatta yang dalam perjalanan ke markas besar Jepun bagi Asia Tenggara di Saigon telah bersetuju supaya 17 Ogos 1945 menjadi tarikh kemerdekaan bersama. Pada 13 Ogos 1945, rombongan Soekarno dan Dr. Hatta tiba di Taiping dari Saigon bertemu dengan Ibrahim Haji Yaakob dan pegawai Jepun. Jepun bersetuju memberikan kemerdekaan serentak kepada Indonesia dan Tanah Melayu pada 17 Ogos 1945. Apa yang menjadikan kemerdekaan yang cuba diisytiharkan pada 17 Ogos 1945 tidak berjaya dicapai kerana Jepun menyerah kalah pada 15 Ogos 1945. Kemerdekaan tertangguh di tanah air kita kerana British menguasai semula Tanah Melayu melalui British Military Administration, BMA. Namun, kemerdekaan berjaya diteruskan di Indonesia pada tarikh keramat tersebut yakni 17 Ogos 1945. Usas Pro, Assalamualaikum.